Pasti korang pernah nampak kereta lumba-lumba yang ada logo GT di belakang tu kan? Biasanya kalau kereta ada logo GT, maksudnya kereta tu boleh lumba dengan cepat sekali. Okey, memang canggih. Tapi sekarang, tahun 2021 dah, bukan sahaja kereta yang ada GT tau, phone pun ada GT. Macam kita punya ni, POCO X3 GT. Apa khabar semua? Jason Smashpop di sini kawan. Betul, kawan, buka kotak anda, okey. Dan dalam episod ini kita akan lihatkan POCO X3 GT yang paling canggih, yang lumba-lumba kita macam tu kan. Tapi sebelum tu, jom kita baca dua komen daripada anda semua daripada video sebelum ini. Komen pertama daripada Ronaldo Runjo. Nama glamour ni, okey. Dia kata, video yang baik Jason, harap-harap Jason bawa komen ni next video. Overall mantap. Okey lah, nampaknya itu adalah hajat kamu kan. Okey, komen anda sudah pun dibawa ke video ini. Jangan lupa share video ni tau. Komen kedua daripada Nas Skop. Okey, kata dia, kalau abang Smashpop ni berlakon drama Melayu mesti banyak orang tengok, rating terbaik punya. Kalau siapa-siapa yang kawan dengan orang kat Astro ke, orang kat TV3 ke, TV2 ke, RTM ke, mana-mana je lah, bagi tahu kat korang yang Smashpop ni boleh berlakon dalam cerita Melayu tu. Okey, ini dia POCO X3 GT. Kotak dia pun nampak macam cool kan. Tulisan warna kuning dan juga keseluruhannya warna hitam. Jom kita lihatkan kandungan kotak POCO X3 GT. Ding ding ding. Okey, lapisan pertama tak lain tak bukan casing dan juga manual. Biar saya tunjukkan. Okey, ini dia. Ada buku manual. Buku manual berlambak macam ni. Buang, okey. Lepas tu kita lihatkan dia punya casing pula. Casing Lucina fleksibel yang boleh kita salutkan ke dalam aiskrim apa? Smartphone kita orang nanti. Okey. Nampak? Ada pula stiker yang diorang bagi. Ada stiker untuk lekat kat kereta supaya kereta boleh cepat macam POCO X3 GT. Ini dia pengecas pantas 67 watt dengan ada lubang USB di belakang untuk kita cocokkan setiap malam. Okey. Ada pula kabel USB Type-C. Itu sahaja kandungan kotak. Jom kita lihatkan phone kita sekarang. Flagship MediaTek Dimensity 1100 6 nanometer. Dia punya performasi memang ultra. Ada pengecas pantas, okey, 67 watt. Skrin dia ada kadar penyegaran 120 Hz. Benda ni boleh bertukar-tukar antara 120 ke 90 ke 60 ke, bergantung kepada apa yang ada di dalam skrin, okey. Kamera resolusi tinggi 64 megapiksel di belakang. Jom kita kopek sekarang. Okey, ini dia rupa POCO X3 GT. Benda ni datang dalam 3 warna tau. Ada warna kelabu macam ni, ada warna putih yang berseri-seri dan juga ada warna biru yang menawan-nawankan. Kanta utama 64 megapiksel, kanta ultra wide ataupun kanta luas 8 megapiksel dan kanta makro 2 megapiksel. Dan bahagian depan pula ada kamera sebiji di tengah-tengah ni, 16 megapiksel, okey. Okey, apa khabar? Selamat kembali. Ini adalah home screen untuk POCO X3 GT, okey, yang menggunakan MIUI 12.5 yang terbaru, okey. Benda pertama yang saya nak tunjukkan kepada korang, okey, pergi ke setting untuk display dan kita boleh tukarkan, okey, kadar penyegaran skrinnya ke 120 Hz. Bila kita nak scroll kat Instagram ke apa ke, kita boleh nampak animasi dalam skrinnya memang lancar sekali. Benda kedua yang saya nak cuba try test, okey, adalah speaker berkembar dia ni. Biar saya tunjukkan. Untuk cuba try test speaker berkembar ni, of course kenalah buat gaming-gaming sikit, okey. Kononnya benda ni ada teknologi liquid cool 2.0 yang boleh mendinginkan phone ini dengan lebih berkuasa. Okey, lepas tu cuba try test.
Okey, sudah pun kita cuba try test gaming kat phone ini. Okey, memang cepat dan juga speaker dia sangat-sangat kuat. Okey, sebab ada dua speaker di atas dan juga di bawah. Sekarang jom kita pergi lihatkan kamera dia, okey. Nampaknya kamera dia ni ada banyak fungsi-fungsi. Seperti ada AI beauty, ada movie frame dan juga ada short video. Jom kita lihatkan. Okey, di bawah sini kita boleh tukar-tukarkan mode kita orang. Ada mode Pro yang kita boleh tukarkan semua setting-setting seperti ISO dan sebagainya, okey. Dalam video pula kita boleh set dia punya resolusi di bahagian atas ini, okey, dan kita boleh akseskan setting dan juga movie frame di sini, okey. Ada mode 64 megapiksel, ada mode malam, ada mode vlog, ada dual video, ada clone dan sebagainya. Jom kita cuba try test ambil gambar dan video sekarang. Okey, itulah dia sampel-sampel gambar dan video, okey, daripada POCO X3 GT ini. Saya sangat-sangat suka ciri vlog yang membenarkan kita merekod video yang pendek dengan efek-efek yang stylo Milo, okey, macam yang tadi tu. Okey, harga jangan tanya saya sebab saya belum tahu lagi apakah harga benda ni. Untuk semua yang sukakan video gadget dan buka kotak smartphone ke laptop ke kamera ke macam ni, sila langgan ke channel ini, tekan butang merah di bawah video, okey, dan join geng SmashPop dengan menekan butang sertai ataupun join. Ikuti saya juga di Instagram dan juga di TikTok @smashpop. Jangan lupa untuk sharekan video ni kepada kawan-kawan anda juga, okey. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.